直播直播。这边这边 السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ma yu'tlil falaha dia lah syur'an la ilaha illallah hudala syarika lah syur'an na muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Rabbana zidna ilma wa rizukna fahma Rabbana taqabal minna inna ka'an tasami'ul alim Syukur pada malam ini kita dapat sama-sama berkumpul untuk kita teruskan pengajian kita tentang fiqhul ibadah Uh, the science of ibadah. Eh uh, hmm. dah hari tu kita masuk uh, bab wuduk. Uh, the chapter of purification. Uh, di mana uh, kita telah belajar sebahagian daripadanya especially uh, yang bersabit dengan eh uh, muqaddimah uh, wudu tu sendiri, uh, bersabit dengan kelebihannya dan saya ada sentuh lah tentang ahkamul wudu. Uh, itulah hukum akal wudu especially yang uh, bersifat fardu ataupun wajib ya eh? ha baik uh, dan asas kepada wudu ni sebenarnya uh, ada banyak hadis yang diriwayatkan uh, sorry uh, uh, ada ayat Quran yang menyatakan tentang wudu yang selalu saya bacalah uh, pada peringkat awal dulu bila masuk tentang wudu uh, banyak kali saya ada ulang itulah surah al-maidah ayat 6 di mana Allah Ta'ala menyebut tentang wuduk satu persatu ha? Ha, Tidaklah semua perkara yang bersabit dengan syariat ni Allah Ta'ala nyatakan satu persatu Sebahagiannya Allah Ta'ala nyatakan ha, Sebahagiannya tidak ya? ha, Kerana sumber persyaratan bukan hanya Al-Quran Tapi juga As-Sunnah uh, Itulah hadis-hadis Nabi SAW Mungkin ada sebagainya dalam Quran Mungkin tidak ada Dan that should not be not uh, That should not be a problem Itu bukan satu masalah yang besar ya? Eh? ha, Kerana uh, Islam ni dia tidak hanya Al-Quran lah Tapi uh, Udu ni ada Surah Al-Ma'idah yang ke-6 Kata Allah Ya Ya'ilazina amanu Ila kuntum ila salaf, Faksilu wujuhakum Wa aidiakum ilal marafiq Wa msahu biru'usikum Wa arjulakum ilal ka'bain Haa eh? Ha, itu ayat yang uh, Mengajar kepada kita bagaimana berwudu Walaupun disebut oleh Allah Ta'ala Hanya empat agota sahaja Baik itu di sisi Majoriti para ulama yang wajib hanya empat ni saja. Itulah membasuh Muka, membasuh kedua tangan Hingga ke siku Membasuh, sorry, menyapu kepala Dan membasuh kaki Hingga ke buku lalu ya. Itu asas kepada wudu Al-Quran Surah Al-Ma'idah ayat ke-6 Ada pun hadis Nabi SAW Ada banyak hadis yang dirawayatkan Ada hadis yang komplit Mana wudhu adalah sebahagian besar daripadanya Walaupun tidak semua Kalau nak ke semua Ada belakang hak fardunya, hak sunatnya Tapi tidak begitu ha? Ada hadis yang paling penting dalam bak wudhu sekalipun Ada perkara yang tidak ada dalam tu Especially yang sunah sunah. Ha, contohnya hadis terpenting wudu ni biasanya kita rujuk hadis yang diriwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Humran ataupun Himran yang menyatakan bagaimana Osman bin Affan berwudu. Ha, dalam mana-mana buku fiqh, dalam mana-mana mazhab hadis Osman yang diriwayatkan oleh Humran pembantunya, maulanya mesti dinyatakan. Ha, pasal itu hadis terpenting tentang wudu. Ya. Sebagian besar dinyatakan di dalam hadis berkenaan tapi ada juga yang tidak dinyatakan. Membasuh telinga umpamanya tidak ada dalam hadis umrah. Tak ada. Tahu saya tidak ada. Ha. Adalah basuh tangan, adalah berkomu Memasuk air ke dalam hidung dan membuangkannya, membasuh muka, basuh kaki, membasu, menyapu kepala, membasuh muka, basuh tangan hingga ke siku, membasuh menyapu kepala dan membasuh kaki. Basuh telinga tidak ada kan? ha. Ha, Bang itulah Dan begitu juga lah dengan hadis-hadis -hadi yang lain ha. Ada sebarang anggota Especially yang dikatakan sunnah lah Dia tidak ada Kalau nak betul-betul complete Semua perbuatan wudhu Ataupun sifat wudhu Adalah satu hadis Saya kira Kemungkinan tidak ada ha. Kalau nak semua lah Semua Capu hak fardu hak sunnah ha. ha? Tapi kalau nak cari hak Fardu saja di si majoriti adalah ha. Antara hadis berkenaan Haa hadis humran ha itulah hadis juga disebut sebagai hadis Uthman bin Affan ha di mana katanya raaitu Uthman da'a bi wudu wa alai yadayhi min ina'ihi faghasalahuma thalath marrat ha ha dia kata da'a Uthman bi wudu Uthman minta air untuk berwudu kemudian aku lihat dia membasuh kedua tangannya Pas tu mastan syaka Suma tamat mada Wastan syaka Dia basuh tangan dia Suma adkhala Yaminahu fil ina Suma tamat mada Wastan syaka Wastan syara Kemudian dia memasukkan uh, Tangan kanannya Sebelah ke dalam Bekas air itu Kemudian dia Berkomo Masuk air ke hidung nah, Kemudian Farah salah wajahu Salasan Aw salah samarak Dia basuh muka dia tiga kali Suma rasalah yadaihi Ila mirfaqaihi awil mirfaqan salasan kemudian dia basuh tangan hingga ke sikunya sebanyak tiga kali summa masaha kemudian dia sapu raksahu kepalanya ha? Ha. summa rasala kilta salasan kemudian dia basuh akhir sekali kakinya kedua-duanya kemudian dia kata raitun nabi yatawadda' wudu'i Hada aku lihat nabi berwudu' ah ha, macam aku wudu' ni Hak wuduk tu Osman Tapi dia inilah wuduk Rasulullah Sallallahu ha? alaihi ha. wasallam Kemudian Nabi berkata Siapa-siapa yang wuduk Semua dia semai dua raka ha. Man tawadda nahwa wuduk Ihada summa qama fasalla rakatain ha. La yuhadis fihima nafsahu Ufir lahu ma taqaddama min sabi Kemudian Nabi berkata Siapa yang berwuduk Macam aku wuduk Kemudian dia semai dua raka ha. Kemudian Uh, dia khusyuk lah uh, dia uh, apa nama dia, akan dia diampunkan dosanya yang telah lalu uh, hadis umrah. Ha uh, nampak. Ada yang tidak ada uh, sebahagian. Uh, ada basuh telinga dan sunah-sunah yang lain. Tidaklah kata semua ada lantuk nak baca bismillah pun ada kat situ. Kan? Basuh telinga pun ada kat situ, baca doa lepas wuduk pun ada kat situ, tak uh, ada lah. Ha ada berbelah-belah sifat wuduk daripada awal sampai akhir, uh, tidak dinyatakan dalam satu hadis melainkan dikumpulkan satu persatu daripada hadis yang amat banyak kan ha kita kata wudu sunat siwak hadis lain ha wuduk sunat baca bismillah hadis lain jadi dicampur-campurkan ha, daripada situlah datang apa yang kita sebut sebagai furudul wudu ataupun faraidul wudu fardu fardu wudu dan daripada hadis-hadis yang dipukai itu juga terhasil apa yang kita sebut sebagai sunanul wudu sunat-sunat wudu Ha, dan begitu juga yang lain ha, makruhatul wudu makruh-makruh wudu perkara yang tidak boleh kita lakukan ketika wudu walaupun tidaklah haram. Ha, berlebih-lebihan ketika wudu tak boleh. Kan? Ha, especially lebih daripada 3 kali Ah ha, kalau 3 kali pun kalau air berlebih-lebihan tak boleh juga. Ah ha, orang-orang yang uh, berwudu secara berlebihan sama ada berlebihan ada suruh bilangannya lebih daripada 3 kali. Ataupun tiga kali dah tapi air itu bukan macam wudhu. Tapi macam mandi wudhu. Betul tak? Oh. Kita pun ada buat juga. <laughs> Saya lah. Ha? Nabi kata dia telah menzalimi. Macam ini dirinya sendiri. Dia telah melampau. Ha? <coughs> Pasal ada orang ditanya Rasulullah SAW. Dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sunnah Abi Dawud. Seorang Arabi dikitanya Nabi tentang wudu. Nabi pun ajarlah dia berwudu tiga kali, tiga kali. Sa'ala <tanya> Rasulullah anil wudu, fa tawaddaa salasan, fa qala man zada 'ala hadza aw naqasa faqad zalama wa ta'adda. Saya lagi satu, dia ada tiga perkataan Nabi kata. Siapa-siapa Nabi tunjuk kepada dia berwudu tiga-tiga kali, Nabi kata, siapa yang lebih daripada tiga kali atau menguranginya, maknanya tak cukup. Ha, sekali pun tak cukup, kurang daripada sekali. Maksudnya dia basuh tak atas lah. Ataupun lebih daripada tiga kali. Ha, Berlebih-lebihan. Nabi kata, dia telah melampau, dia telah menzalami. Wa asa'a. Fakat asa'a wa ta'ada wa zalama. Ha, dia telah asa'a, maknanya melakukan benda yang buruk. Wa ta'ada, dia telah melampaui batas. Wa zalama dan dia telah menzalimi zalim lah mana kata tak perfect lah uh, wudu berkenaan walaupun kita akui wudu adalah ibadah yang afdal tapi hendaklah kita berwudu sesuai dengan apa yang disyariatkan kepada kita uh, al-Quran dan juga uh, hadis-hadis Nabi dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam sementara memang akhir zaman Orang akan berlebihan dalam dua perkara Pertama doa Yang kedua wudu saya ha. kuno fi ummah qaumun ya'taduna fi du'a wa tuhur. akan berlaku Nabi kata pada umat ini suatu kaum yang dia berlebih-lebihan dalam dua perkara. Pertama doa, doa. Ha. Hadis Abi yang diriwayatkan dalam uh, oleh Abdullah bin Mughaffal. Ha. Dan mungkin lagi ada beberapa riwayat yang lain. Ada sahabat dia doa, atau anak dia berdoa minta dengan Allah macam-macam. Allahumma inni as'aluka jannah wa na'imaha wa bahjataha. Macam-macam uh, dia minta. Ada beberapa riwayat. Huh? Allahumma inni as'aluka al-qasra ayyaminil jannah. Ya Allah bila aku masuk syurga aku nak istana duduk belah kanan. Macam-macam dia minta Ha huh? kemudian dia minta pula dijauhkan daripada neraka. Allahumma inni a'udzubika minan nar. Aku minta jauh daripada neraka wasalasilaha wa aghlalaha. Uh, daripada rantai-rantai neraka daripada macam-macam dia minta kan hmm. akhirnya dia ditegur oleh bapaknya bapak dia kata aku dengar Rasulullah kata dia kata apa wahai anakku jangan kamu minta macam tu minta syurga saja tak perlu nak minta macam-macam hak -macam ada dalam syurga tu hmm, kan walaupun dalam Quran Allah Taala sebut dalam syurga ni ada macam-macam betul tak huh? ha? ha. Sama juga minta jauh daripada neraka. Dia sip cukup. Tak perlu minta jauh daripada benda-benda bersabit dengan neraka tu. Tak payahlah. Minta syurga dah, minta neraka dah. Kan? Huh. Eh. Ha? Bila kamu minta syurga, kamu dapatlah apa yang ada kat dalam tu. Tak perlu dah minta satu-satu. Mentang-mentang -satu. kita baca Quran, Allah Taala sebut dalam Quran ada macam-macam kan. Ha tu yang semain terawih doa panjang-panjang tu lepas semain terawih tu dia sebut belakang ada dalam syurga tu padahal hadis telah menyatakan amat makruh walaupun tidaklah diharamkan oleh majoriti para ulama tapi dia satu bentuk aliat tidak minta ha, minta syurga dah lah ha, memanglah dalam Quran dinyatakan ayat tentang syurga tu macam-macam dalam syurga ada bidadari lah ada itulah ada inilah kan uh, ha, kita buat doa pula minta syurga apa tersebut satu-satu-satu benda ada dalam syurga Eh, doa ustaz. Memang yang susun doa tu pun tak tahu siapa yang susun tu. Akhirnya dia baca habis. Satu sanggup untuk baca doa tu. Mana tak perlu sama sekali, ya. Ha, pasal Rasulullah telah mengingatkan kita ha, akan ada di kalangan umatnya yang berlebih-lebihan dalam doa. Kata sahabat ini, ha, minta syurga saja. Iza sa'al tal bila kamu minta syurga, iza Ukti tal jannah ukti mafiah. Jika kamu dapat syurga, kamu akan dapat apa yang ada di dalamnya. Tak yalah minta istana, minta itu, minta ini, tak payah Sama juga jika kamu dijauhkan daripada neraka, kamu akan dijauhkan daripada apa-apa yang ada di dalamnya. Jadi tak perlulah minta belino satu-satu. Kan? Ha? ha? Karena aku dengar katanya Nabi SAW bersabda, "Saya kuno qaumun fi ummati ya'taduna sorry saya kunu fi hadhil umma qaumun ya'taduna fi da'a wa tuhur nabi dah kata dia kata wahai anakku akan ada di kalangan umat ini orang, -orang yang berlebihan dalam dua perkara pertama doa ha, doa hak tadilah kan ha. al imam al aqfahsi dalam bukunya kashful asrar ha, dia menghuraikan secara baguslah tentang doa bukan dia tak benar kita doa banyak doa melerat-lerat tapi nak cerita secara praktikanya jika dilihat dalam Quran doa yang paling panjang hanya tiga doa saja. Mana? Amanah Rasul tu lah Rabbana Rabbana Rabbana. Ada tiga Rabbana kan? Ha. tidak ada lagi doa dalam Quran yang panjang lebih daripada itu. Kalau lain enggak seketu-seketu je doa. Ada Rabbana? Tak ada. Ada Rabbana tak ada. Ada Rabbana tak ada. Kalau banyak Rabbana sekali akhir surah Al-Baqarah ayat 285 286 tu hujung sekali. Ayat 286 tu kan? Ha. Rabbana la tu'akhidzna in nasina aw akhtana rabbana wa tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala allazina min qablina rabbana wa tahmilna ma la taqata lana bihi wa 'anna wa lana warhamna anta mawlana fa sunna 'ala kafir dan memang sunnah nabi pun dia berdoa secara jamul jawami kerana nabi jawami min ad-du'a wa nabi doa ni ringkas tapi dia doa yang menghimpunkan dan nabi tinggal doa-doa doa yang lain ha, ha. Awak. Ha, jadi nak cerita begitu. Ha? <coughs> ha, baik. Jadi pertama niat fardu wudu uh, saya dah huraikan secara panjang lebar uh, kepada tuan-tuan uh, last kuliah hari tu. Ha, yang kedua basuh muka juga berdasar kepada ayat Quran. Uh, wak, uh, apa nama? Waksilu wujuh hakum kata Allah dalam surah Al-Maidah ayat ke-6 itu basuhlah muka-muka kamu. Ha? Ha, dalam hadis jelaslah Uh, di mana muka memang ada dalam mana-mana hadis bersabit dengan wudu secara hampir keseluruhan tadi mesti ada basuh muka. Hadis Humran yang saya sebut tadi, hadis Abdullah bin Zaid, hadis hadis penting pasal wudu lah tu. Hadis Ali bin Abi Talib yang dia akan dalam sunnah Abi Daud. Uh, jadi macam-macam basuh muka ada. Ha? ada ha, muka ni seperti mana yang kita tahulah. Ha inilah muka, wajhun. Orang Arab kata wajhun, face. Kan? Ha, muka ni hak mengadap kita lah. ha, ha daripada uh, tempat tumbuh rambut ni uh, sehingga dagu lah uh, uh, itu dia punya had dia panggil hadul wash uh, had muka ialah daripada uh, mambati syairil mu'tad uh, tempat tumbuh rambut yang kebiasaan lah uh, ada orang mungkin di depan ni dah tak ada tak ada rambut lah rambut gitu tumbuh kat tengah kan <laughs> janganlah sab Jangan Bentang-bentang dia tak ada rambut Dia ustaz kata muka ni daripada tempat tumbuh rambut Dia rambut tak ada rambut kat sini Dia basuh muka daripada sini dia ambil Tak perlulah Mana daripada dahi saja Atas dahi tu Tempat tumbuh rambut yang biasa Maka sapu di situ sampai ke dagu dia Azakan zaqan makna dagu Membatis syiar ila azakan zaqan Mana ujung dagu lah Nampak Dan janggut termasuklah jika janggut kita nipis dia termasuk ya. ha, ha janggut ada seketui pendek ya. dia kena sapu dengan janggut sekali tapi kalau janggut kita tebal panjang ha, nampak ha, cukup untuk dia ha, sapu saja tapi sunnah untuk dia menyelenyelakan ha? ha. nanti kita bincang dalam bab sunnah wudhu lah ha. Ha, nampak jadi bila kita ambil wudhu tu basuh dua belah tangan boleh sebelah tangan boleh ada hadis sebelah tangan saja hadis humran yang saya sebut tadi Uthman bin Affan dia hanya berwuduk dengan sebelahnya tangannya sahaja tapi sebagai yang lain umpama hadian Abdullah bin Zaid uh, dia berwuduk dengan kedua-dua tangannya dua tangan boleh sebelah tangan pun boleh tidak ada masalah ha? Ha, hak mana selesalah nampak ha baik ha, itu basuh muka ya ha, lebar dia hak ni dipanggil tulan orang Arab kata tul panjanglah atas bawah ni banyak Ha kalau kiri ke kanan dia lebar. Lebar dia antara dua cuping telinga ni lah Ha dua anak telinga ni baina sya'matay al-uzun. Mana baina baina al-uzunain. Mana daripada a uh, telinga ni ya ha, daripada anak telinga dua lah. Ha, ha. jadi itulah had uh, muka yang wajib kita membasuhnya. Ha, dengan segala macam yang ada padanya. Al-jabin. Apa ni jabin? Ni bulu bulu kening kita ya. Ha, tapi tak paulah tanya-tanya ha, Mana biasa saja ha? Ha, Semua ada kat muka tu wajib dibasuh ha? Ha, Bahkan ha, hidung juga Di sisi segelintir lah Tapi tidak semua ha, Juga menyatakan wajib Membasuhnya ha, Yang kata masuk air ke hidung tu Majoriti kata sunnah Tak wajib Tapi segelintir kata wajib ha? ha bahkan itulah yang diputuskan oleh Al-Imam uh, Rahimahullah Ta'ala Dalam Nailil Autar ha, ha, Dr. Zul ada selalu juga Dia petik Nailil Autar Dalam buku dia pun Buku fatwa dia pun Dia ada banyak rujuk Nailil Autar ha. ha, Kata Nailil Autar ni Buku fake yang hebat lah ha. Cemerlang sekali Penulisan Al-Imam Asyaukani Rahimahullah Ta'ala ha, Kalau belajar fake Tak baca buku Nailil Autar ha, Tak tahulah Macam mana kan Kena baca Kena belajar Ha, pasal dia fit yang uh, susah lah nak de, nak dapat buku seumpama itu dia satu huraian yang amat baik sekali ya. Ha? ha, cuma biasalah dia ulama besar ha, dan dikatakan dia pun mustahik akhir zaman jadi adalah pendapat-pendapat yang dia tarjihkan dia tarjihkan ha, memang ulama memang itu perangai dia tak mungkin dia hanya ikut saja tak mungkin dia mesti ada pendapat dia sendiri ha, sama juga asyaukani as antara ulama terkemudian yang mewajibkan basuh hidung kerana dia kata hidung tu duduk kat muka Jadi dia mewajibkan ha, Dan kalau kita lihat ulama tradisi Silam, masyur dalam mazhab syafi'i Juga ada yang menyatakan Selamikian Al-imam as-san'ani rahimahullahu ta'ala ha, Pensyarah Buku bulurul maram Al-imam Ibn Hajar al-Asqalani Susun hadir Nabi dalam bulurul maram ha, Al-imam As-Sun'ani menghuraikan Bulughul Maram dalam buku hebat beliau Al apa nama Subulus Salam. Kok ada sini kot? Macam-macam ada Terjemahan Subulus Salam. Ah ha, dialah. As-Sun'ani pun kata wajib uh, hidung termasuk uh, daripada muka. Jadi dia kata wajib basuh hidung. Huh? <tuh> dan muka ni tak ada banyak isu lah ya. Ha, cuma sebagai ulama dulu dia memakruhkan kita membasuh mata. Memakruhkan. Ha. Ha, kata mengkata Imam Mulyaman ni dalam Al-Bayan, Fifiq Hishafi'i. Ha, juga buku ensiklopedia dalam madhab uh, Ali Sunnah ni. Ha, bahkan jika kita lihat buku Al-Majmuk mirip Al-Bayan. Ha. Ha, cuma kita tak katalah Al-Imamun Nawawi ciplok daripada al-bayan tapi ada kemiripan yang amat banyak kadang-kadang ha? ulama ni pasal ilmu dia lebih kurang jadi dia cara dia tu apa ilmu tu dia punya buku tu macam samalah banyak uh, uh, fake fake mazhab ada dalam tu ha? tapi alimam Umar al Yaman ni lebih dulu lah daripada alimam alimam Munawwi ha? tapi saya tengok ada kurung ke apa, tapi dia sebelum alimam Munawwi uh, buku dia pun ensiklopedia ha? ha, Saya masa belajar master dulu Di UPSI saya banyak rujuk buku itu Dengan Timbalan Mufti Selangor ha? Masa tu ha. Dia tak rujuk lah Saya yang rujuk ha. Ha. Dia sama juga dengan buku uh, al At-Tahzib Fi Fiqh Al-Imam Syafi'i Al-Imam Al-Bayhaqi Rahimahullah Ta'ala Sorry, Al-Imam Al-Baghawi Rahimahullah Ta'ala pun Karang buku Encyclopedia juga Buku Mausu'ah At-tahzib fi fiqh al-imam syafi'i Pemurnian fiqh mazhab syafi'i uh, Rahimahullah ta'ala dia, dia buat buku itu Jadi itu juga buku ensiklopedia Bila sebut buku ensiklopedia ni Mana buku yang membahaskan uh, Keseluruhan mazhab-mazhab Ahli sunnah dalam bak fiqh Daripada zaman sahabat sampai pada zaman Imam berkenaan uh, Cuma kalau dia mazhab syafi'i dia dia, dia, dia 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 pro lah dia sokong dia dia hurai lebih mazhab syafi'i lah Ha, tapi dia menyebut juga aliran-aliran yang lain ha, atas aliran sahabat Nabi Ibnu Abbas kata macam mana Ibnu Mas'ud kata macam mana Anas An bin Malik juga pendapat macam mana dia dia bawa pendapat-pendapat para sahabat dalam satu-satu isu Ah ha? ha, basuh mata tak digalakkan. Ah ha? ha, dan itulah standard dalam mazhab Syafi'i walaupun ada ulama yang dulu yang menggalakkan tapi sekian majoriti tidak menggalakkan. Ha, Kerana tidak warid daripada Nabi SAW Membasuh matanya secara mikam rupa Tak ada ha, Nabi basuh muka macam tu saja. Tidak kata Nabi Bila basuh muka tu kedik-kedik mata Nak bagi air kena mata Mata tak wajib ha? Tak kena mata pun tak apa ha, Nampak ha, Bahkan uh, Fukuha majoriti yang memakruhkan membasuh mata Kerana dikatakan ada uh, Sahabat Nabi yang membasuh matanya Kemudian buta Sementara tidak warid daripada Rasulullah SAW tak warid ni mana tak ada hadis lah tak ada hadis yang menyebut tentang membasuh mata ha? Ha, sama juga tuan-tuan termasuk dalam muka juga ialah mulut mulut komo ha, sama juga al-imam asy-syaukani ni antara ulama yang mewajibkan berkomo kerana dikata berkomo dan juga masuk kain dalam hidung ni dia kata wajib kerana kedua-duanya berada di muka maka dia mewajibkan dan dengan sebahagian ulama yang lain tapi dia tidak majoritilah Ha, di samping hadis-hadis yang menyuruh kita membasuh hidung dan membasuh mulut. Ha. Ha jadi dia kata wajib. Ha nampak. Ha sebab itu sekurang kurang membasuh mulut dan hidung ialah ketika kita membasuh muka, bersihkanlah hidung kita dan mulut kita. Ha kalau kita buat berasingan itu lebih baik, basuh mulut dulu, basuh hidung dulu, lepas tu baru basuh muka. Seumpama hadis-hadis Nabi termasuk hadis khumrah yang saya baca. Ha, tapi kalau kita Wuduk-wuduk terus nak basuh muka selalu Kan ha, Korek lah ke hidung Sambil-sambil tu ha, sambil -sambil ha Koma-koma lah sikit ha, Nampak <tuh> Tapi kalau tak buat pun tak apa ha, Cuma ada ulama yang mewajibkan Kerana dia sebahagian daripada muka ha, Dan itu antara pendapat yang saya paling suka lah ha, Sebab itu basuh hidung, basuh mulut ni Saya takkan tinggalkan Paling-paling ha, malah pun masa basuh muka Saya akan membasuh kedua-duanya ha. Ha baik. Kemudian basuh tangan uh, ke siku. Uh, ada segelintir ulama tuan-tuan, uh, dia juga mensunahkan ketika kita basuh muka, uh, kita menyiram air ke muka sekali lalu. Kita dah basuh muka tiga kali, kemudian kita kita siramkan air ke muka. Ha uh, bagi dia lalu. Ha uh, di atas hadis uh, Ali bin Abi Talib yang sahih di sisi sebagian lah yang dilewatkan dalam sunnah al-bayhaqi sebab itu sebagian buku fiqh sunnah antaranya dalam buku hidayatul mutanazih uh, Syekh Musa uh, dia mentarjihkan sunnah uh, kita mengalirkan air ke muka selepas kita membasuhnya uh, tapi saya tak dapati dalam mana-mana buku fiqh ta Allah taala alam saya selitkan saja ya uh, jadi dah basuh muka tiga kali siram air ke muka sedikit lah sebagian daripadanya ambil air dengan tangan siram ke muka begitu dia kata digalakkan ha? ya, kerana Ali bila dia wudu setelah dia basuh muka dia melalukan air ke mukanya sehingga menitis di janggutnya ha? Allah Ta'ala ala. ala. Ha? mungkin tuan-tuan ada baca kot tak tahulah jadi saya sebut saja ha, baik kemudian basuh tangan hingga ke siku sama juga berdasar berdaya Quran yang tadi ha? kemudian kemudian ha? Ha, satu lagi yang muka tadi tuan-tuan ni kalau ada janggut bawah bibir ni kan ah ha, juga wajib dibasuhnya di sisi majoriti kita panggil syafaqah ha, sorry kita panggil anfaqah ah ha, syafaqah tu sayang rindu bukan syafaqah anfaqah anfaqah <laughs> ni eh? ada setengah orang kan? ah ha, abang ada janggut kan ah ha, ni kena basuhlah jangan tak kena pasal bila Sebagian orang di sini dia tenggelam ah ha, ni kira kira Uh, part of face lah Sebahagian daripada muka juga ha, Jadi adalah Sebahagian tempat kan Kita nak kena Ratakan sikit ha, Tak payah Macam tu Sekali lalu air cukup lah Tapi Peringatan Dia panggil ha, Bawa ha, Sama jugalah Kalau muka kita Mungkin ada lubang-lubang ada lubang jerawat ke Dalam sangat <tapi>, Mungkin lah Ha, wajiblah basuh di sisi majoriti kena basuh juga, pasal dia tidak dianggap sebagai lubang yang batin, dia tetap lubang yang zahir ha? Ha. kalau ada luka ustaz, luka lain lah ha, luka dia hal lain, tapi ini dalam keadaan biasa oh, ini lapan setengah dah, sekejap baik, basuh tangan ke siku bis kepada ayat Quran juga yang tadi, dia juga hadis Nabi yang saya telah baca hadis Humran tadi aa uh, di mana tidak ada khilaf di kalangan para ulama ialah membasuh tangan hingga siku adalah wajib. Yang menjadi perbahasan di kalangan mereka ialah adakah siku itu termasuk dalam tangan ataupun tidak. Di mana sebahagian kata tidak wajib membasuh siku. Hanya sebahagian siku saja ataupun sampai siku. Pasal Allah Taala kata sorry, wa sahubiru uh, usikum Sorry wa wa apa nama? Uh, waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq basuhlah tangan kamu hingga ke siku ke siku ha, siku tu tak wajib mula-mula siku je wajib jadi bila kita basuh tangan kan siku kan besar sikit ni siku ni ha, jadi sampai ngam-ngam siku siku tak habis pun ha. Ha. tak apalah di sisi sebahagian sebab dia kata siku tidak wajib tapi sekiranya majoriti mewajibkan termasuk as standard dalam mazhab Syafi'i mewajibkan siku uh, kerana dia kata uh, siku adalah sebahagian daripada tangan sementara uh, kalau uh, apa nama uh, tak basuh uh, siku keseluruhannya takut-takut tak sempurna wuduknya dan tidak sah jadi dia mewajibkan basuh siku sebab Allah Taala kata basuhlah tangan kamu hingga ke siku kamu jadi siku dia kata termasuk tapi sebagian mengatakan bahawa siku hanya had saja tapi dia bukan anggota wudu mana bukan keseluruhan siku bila sampai kat siku that's it ha ha, ha. tapi majoriti tidak siku adalah termasuk dalam anggota wudu dan dia mesti dibasuh bersama-sama dengan lengan kita ha baik <tuh> ha kemudian sapu kepala Ha tadi yang basuh uh, hidung dan tak dengan mulut tadi. Ha lalalah dah sentuh saya sebut sekali lah. Uh, yang paling sunnah ataupun yang paling rajih di kalangan para ulama uh, berkumur dan memasukkan air ke dalam hidung mesti disekalikan dengan satu cedokan. Ha. Uh. Kerana hadis yang jelas uh, menyatakan sedemikian. Hatta itulah pendapat yang dipilih oleh Uh, Al-Imam An-Nawawi Al Rahimahullah rahimahullahu taala dalam Al-Majmu'. Uh, dan sebagai ulama Syafi'i yang lain Al-Imam Al-Baihaqi dalam Sunan Al-Kubra semuanya memilih hadis Abdullah bin Zaid di mana kata beliau hadis ini riwayat dan sahih Bukhari di mana kata beliau uh, tawadda Rasulullah SAW alaihi famatmada wastasyaqa wastasara min kafin wahid yaf'alu zalika thalatha marrat Nabi berwuduk Nabi Masuk air ke dalam mulut Dan Nabi masuk air ke dalam hidung Dengan satu cedokan Dengan satu kaf Dengan satu cedokan ha? Dan Nabi melakukannya sebanyak tiga kali Maksudnya ambil air Satu satu satu, satu, satu cedokan Separuh masuk ke hidung Separuh masuk eh, sorry, Separuh masuk ke mulut Separuh masuk ke hidung Lepas tu buang lah Yang telan pula Buang ha. dan begitulah dilakukan sebanyak tiga kali. Dia panggil al al jam'u bainal mathmadah wal istinshak ya ha dan itu juga yang di a uh, pilih oleh al imam an asy-syafi'i rahimahullahu taala dalam al um ha ha masuk air ke dalam hidung dan mulut secara sekaligus mana dalam satu cedokan ha, ha. tapi tidak dinafikan ha. kerana al imam asy-syafi'i rahimahullahu taala dalam al buaiti dalam kitabnya yang lain dalam al buaiti pula memilih uh, apa nama supaya diasing-asingkan. Sebab tu kalau kita lihat uh, seakan-akan ada dua pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Mengasingkan pun muktamad, mensekalikan pun muktamad juga. Pasal sebagian besar kata lagu ni, sebagian besar kata lagu ni. Tapi tak dinafikan yang paling muktamad di kalangan yang dua-dua muktamad itu tak lain tak bukan ialah mengasing-asingkan eh, apa Mengsekalikannya Karena kesusahan hadis Allah bin Zaid di samping hadis-hadis yang lain. Sebab itu Al Imam Nawawi memilih hadis itu dan menolak pendapat yang menyatakan mengasingkan itu sun, uh, afdal. Tak adalah kata tak sunnah, tapi afdal. Ha. Dan hadis yang digunakan oleh ulama-ulama Syafi'i uh, terdahulu ialah hadis Talhah bin Mutarrif yang diriwayatkan dalam Sunan Abi uh, Ibnu Majah. Dan kata Al Imam Nawawi hadis itu adalah hadis yang ta'if hadis dhaifun haditu hadith ha, bila hadis allah bin zaid hadis sahih berlawan pula dengan hadis yang ta'ib itu hadis mutarif uh, hadis talhah bin uh, mutarif ataupun musarrif ha, saya tak ingat nama dia ha, sudah pastilah hadis allah bin zaid sebab itu ulama-ulama fiqh yang muhaddith yang ada latar belakang hadis pasti akan memilih uh, mensekalikan itu lebih baik tapi kalau mengasing-asingkan pun tidak mengapa ha, ah ha, dan saya tak nafi kita diajar Memang mengasih asing Betul tak? Hatta buku-buku kecil-kecil ni pun ajar asing Kan? So wudu Basuh tangan, basuh hidung, basuh mulut Habis tu kalau nak bagi Sekali macam mana? Dia buat sekali Sunat nombor satu basuh tangan Nombor dua basuh mulut dan hidung Dia kena buat gitu. bila dah di nombor asing-asing Dia jadi asing-asing lah dan nah, dalam buku fik terdahulu pun memang diasingkan sedemikian walaupun cara perbahasannya pun dia sekalilah tapi sebab diasingkan sedemikian nah ha? jadi kita pun ikut-ikut -ikut cara itulah ha sebab itu terlihat buku-buku fik yang moden dia telah mensekalikan bila sunanul wudu dipanggil the uh, preferable in wudu in, in uh, the uh, benar-benar yang sunnah Ha, nombor satu basuh tangan, nombor dua bersiwak ataupun nombor satu siwak, nombor dua basuh tangan nombor tiga dia kata berkumu dan memasukkan air ke hidung dia sekaligus ha. nampak? Ha, dari itu lebih lebih tep, lebih nampak lah ya. lebih nampak Ah, ha. ha, baik kemudian sapu kepala ha, sama juga di atas ayat berkenaan surah Al-Ma'idah yang ke-6 dan hadis yang saya sebut tadi haa Setelah Osman bin Affan membasuh kedua tangan hingga ke sikunya, apa dia buat? Fa masaha ra'sihi. Dia sapu kepalanya. sapu kepala saja. Tak cakap macam mana dia sapu. macam mana cara Nabi sapu tu dilihat pada nahnas yang lain. Antaranya hadis Abdullah bin Zaid yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Di mana Nabi menyapu kedua sorry, Nabi menyapu kepalanya dengan kedua tangannya daripada depan sampai belakang daripada belakang sampai ke depan ha? Ha, mana macam tu ha, kemudian pergi ke depan pula ha. ha, sekira-kira kedua tangan kita meliputi seluruh rambut kita ha. ibu jari nak tak kat telinga ke ustaz kat, kat sumar bukan sumar, sumar Kau ustaz Sebagian fuqaha kata tangan di as-simarain, simar. Ni dia panggil simar. Ha? Ni. Tepat kita ni? Ha? Boleh berlaku. As long as tangan kita ha. Karena dalam hadis Adi Allah bin Zaid dia menyatakan ha? masahan Nabi bi yadaihi, Nabi membasuh kedua ke kepala dengan kedua tangannya. Bada bi muqaddam bi muqaddimati ra'sihi. Dia bermula daripada hadapan ke, apa nama kepalanya. Ha hatta uh, zahaba bihima ila qafah sehingga dia bawa ke belakang kepalanya sumaraddahuma ila al makan alladhi bada minhu ya ulama kata kena letak kat sini tu pasal nak bagi keseluruhan kalau dia tak tak tangan kat sini kan jadi gitu kan tak keseluruhan pula ibu jadilah kata jadi ha, macam tu apa dia meliputi kepala ha? Ha, ah, cari nak buka ke ustaz nak ah, Tak tahu lah kok Ada ulama kata buka tangan Ada ulama tutup tangan yang penting sapu, kan? Ha, ha. Mungkin adalah perincian perincian tertentu yang disebut oleh para fukuhah, ha? Tapi nasnya menyatakan begitu saja. Mana ha, cukup jika kita menyapu keseluruhan kepada ha. istiak syak yang terlalu furuk ha, yang tidak ada nas boleh kita amalkan. Tapi yang penting nas itu diamalkan. Nabi basuh kepala dengan kedua tangannya keseluruhannya. Depan ke belakang, belakang ke depan That's it Kadang-kadang ha? ha. kita ni duduk bergaduh Benda yang terlalu furuk yang kadang-kadang tak ada nas pun Hanya isytihak-isytihak Peribadi yang kadang-kadang tak penting Mana pun, betul tak? Ha. Gula kena baju Tak soh semayang <laughs> Pasal gula tu Ada kadang-kadang bercampur dengan darah Betul tak? Tak pernah dengar Kan dulu ada kan kata Bila mari raya haji je ah, Timbu isu ah, Bila kita ma baju kena gulai lah Kena gulai kan ah, Tak sah pasal gulai ni Kadang-kadang daging tu kita basuh darah Ada lagi kat daging tu ah, Boleh dimakan tapi tak boleh dibawa semayang oh, Naik pening kita ah, Makan boleh semayang tak boleh Memang ada ulama Jawi yang sebut begitu ah? Tapi kadang-kadang menyusahkan pula Takkanlah satu periuk Tumpah kat bajunya Setik dua je pun Kalau betul lah benda tu Termasuk dalam uh, Najis yang tidak diberikan uzuran Bukan banyak mana tumpah kat baju Setik dua je pun Haa ha. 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 baik <tuh> Sapu kepala ya, ha. Kesulangan kepala depan belakang belakang ke depan Ada juga riwayat uh, Nabi sapu daripada tengah Turun ke bawah daripada ubun-ubunnya start tu ha, turun ke bawah ha, ha. itu adalah hadis Abi Dawud dan sebahagian yang lain uh, daripada rubaiyah binti Muawith di mana katanya Nabi SAW berwuduk bermula daripada ubun-ubunnya diturun ke bawah secara lurus macam ni dan Nabi tidak pun uh, mana rambut Nabi kata tak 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 terkesok pun ha, macam nak cakap ha? ha. Right? Anna Nabi tawadda indaha fa masaha ra'sahu Uh, Nabi wasallam berwuduk di sisinya dan Nabi menyapu kepalanya mingkar syar ha, daripada hujung daripada tengah rambut ni turun ke bawah. La yuharik syar an Tapi Nabi tidaklah menggerakkan rambut daripada tempatnya. Mana tak ada gitu. Nah, Nabi ambil daripada tengah ke bawah. Ha? Ha, mana ha? ikut ikut aliran rambut lah. Ha? Ha, mana gitu. Ha? Ha, tengok ke bawah ya. <coughs> Ada juga riwayat Nabi SAW hanya menyapu ubu Ubun-ubunnya sahaja Itulah hadis uh, Apa nama hadis apa tu uh, Hadis Murirah bin syu'bah uh, Yang diriwayatkan dalam sunnah Abi Dawud uh, Dan juga diriwayatkan dalam sahih Muslim Di mana katanya Nabi SAW uh, Hanya menyapu Nasiyatihi menyapu ubu ubun-ubunnya sahaja Haa Tawadda Rasulullah Famasaha Nas Famasaha binasiatihi Wal imamah Wal khufain Nabi membasuh Ubun-ubunnya Dan Nabi membasuh uh, Bukan membasuh Menyapu ubun-ubunnya Dan Nabi membasuh, uh, Menyapu, ubun dan Nabi membasuh, menyapu uh, Serbannya Dan juga Kasutnya Khufnya Bukan kasut lah Khuf ni Stoking daripada kulit ha. Ha. Nanti kita ada Bab al-masu'al al-khufain Ha, seronok juga buat tu tapi lambat lagi kot. Ha. Isyak lah Alamak dah isyak dah. Sikit lagi ya? boleh. Habiskan. Ha. Tiga kan. Mana sapu kepala keseluruhan. Depan belakang, belakang depan. Sapu daripada tengah. Keseluruhan juga turun ke bawah. Ha. Sapu sebahagian daripadanya dengan penutup kepala. Boleh jadi kita pakai serban. Boleh jadi kita pakai kopiak. Boleh jadi apa-apalah yang menutupi kepala kita. Boleh disapu sebahagian kepala, sebahagian kopiak. Ha, boleh ha, ada juga Nabi hanya menyapu di atas tutupan kepalanya sahaja tanpa disapu kepalanya kalau Nabi pakai serban serbanlah disapunya kalau Nabi pakai kopiah kopiahlah disapunya ha, dan itu yang kalau oleh sebagian ulama memadai jika disapu sahaja ke atas tutupan kepalanya tanpa dibasuh kepalanya tapi dia tidak standar dalam lah mazhab Syafi'i mazhab Syafi'i tak ada tidak sah ha, tapi dalam mazhab Hambali Alimah Ibnu Taimiyah juga dan sebagainya lain-lain saya ingat ya, mengharuskan ha, di atas dasar taisir memudahkan sementara ada hadis sedemikian ya, antaranya hadis Amru bin Umayyah yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari katanya ra'aitun nabi yamsah ala al-imama wal khufain aku lihat nabi sapu di atas serbannya dan kasutnya kulitnya uh, stoking kulitnya tak sebut rambut tak sebut kepala semata-mata serban ha, tapi yang kata tak boleh tu pasal dia kata nabi tak dia menggabungkan antara hadis mula bin sya'bah dengan hadis amru bin umayyah jadi kata bukan nabi sapu serban sajalah nabi juga menyapu sebagian kepalanya bersama dengan serbannya ha, napa ha, itu itu dah sudut sapu kepala kemudian basuh kaki tak ada ada masalah basuh kaki ni juga wajib ha, dan tak boleh sapu ya ha, kerana sahabat nabi ada yang sapu umpama ibnu umar dan sebagian sahabat yang lain dia pernah sapu Lantah dia ditegur oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam. <Sessus> dalam sunan Abi Dawud daripada Ibnu Umar katanya Nabi keluar bersama-sama dengan kami, tiba-tiba uh, Nabi datang dan waktu itu asal dah lewat. Jadi kami pun sapulah kaki kami tidak basuh. Panada Rasulullah bi ala sautih lil aqabi minan nar. Nabi pun menjerit, uh, bukan menjerit. M -m -m Nada ni lah. Nabi memanggil kami dengan sekuat suaranya. Sekuat suaranya ha. lantas baginda berkata wailun lil aqabi minan nar ha. ha. neraka lah bagi tumit-tumit yang tidak terkena air tadi jadi kami pun masuk balik ha. Ha, nampak sebab itu Alimah Ibn Urja Al-Hambali uh, dalam syarah sahib Bukhari mengatakan bahawa dalam masjid ni boleh kuat suara satu saja mengajar di atas hadis berkenaan ha, dan dihurai secara panjang lebar ada pun yang lain tak boleh terlalu kuat sehingga mengganggu orang yang lain ha. kalau kuat sekalipun sekadar jahrun mutawasid mana mutawasid yang ni ha, moderate lah moderate ha. kadang-kadang kita nak cakap juga kat masjid Nak enau sana, enau sini ha, Boleh tapi sekodanya Kerana masing-masing ada ibadah masing-masing Di rumah Allah itu ya. ha, Nampak? <tuh> ha, dan akhir sekali tertib lah ya Ha, tertib ni wajib di sisi majoriti tak wajib eh, Sorry ha, tak wajib di sisi sebahagian ah ha? ha, sebagai ulama maliki kata tak wajib tertib tapi sekitar 99% kata wajib kerana Allah Taala sebut satu persatu sementara Allah Taala memisah-misahkan antara basuhan Allah Taala kata basuh basuh sapu basuh kan basuh muka basuh tangan sapu kepala basuh kaki Allah Taala ha, buat macam tu dalam Quran dalam surah berkenaan Jadi nampak sangat tertib tu wajib Sementara tidak ada riwayat Nabi berwuduk secara tunggang langgang Basuh kaki dulu Basuh kepala dulu Tak ada ha, ha. Ha. Cuma ulama yang kata tak wajib tu Adalah huraian nah, Saya kira tidak perlu saya nyatakan ha. Dan majoriti kata wajib tertib ha. Wajib tertib Especially yang wajib tu lah Yang wajib Wajib tertib Yang sunnah pun Mesti tertib Kalau yang sunnah kita buat tak tertib Tak batal wuduk tapi ulama khilaf pula dapat pahala ke tak dapat pahala. Ha, nampak. Jadi yang wajib itu ataupun yang sunat tu kita jaga jugalah a uh, tertibnya. Dan sebagai ulama lagi memasukkan mu'alat juga uh, satu kewajipan. Mu'alat. Mu'alat ni maksudnya kita wuduk tu jangan senggang lah antara satu anggota pada satu anggota yang lain. Separuh nak wuduk di rumah, separuh nak wuduk di masjid. Ha, kalau ikut standard mazhab syafi'i, that is fine. Boleh. Ha, kerana Imam Syafi'i ada dua fatwa. Fatwa lama dia kata wajib seumpama gurunya Alimah Malik rahimahullah dan sekian majoriti ulama yang lain termasuk standard mazhab Hambali wajib dan fatwa dia yang baru dia kata mualaf tidak wajib kerana dia mengambil athar daripada Ibnu Umar di mana beliau separuh dia berwuduk di kedainya separuh dia buat di masjid jadi dia kata tak wuduk tapi sekian majoriti ada hadis itu juga ada riwayatkan oleh Alimah Mun Bukhari secara mualaf dalam sahihnya Ha, sebab itu sebagian ulama tak ambil hadis itu dia lebih kepada hadis-hadis yang lain yang lebih sahih. Umpama hadis Khalid bin Ma'dan yang dia akan sunnah Abi Dawud hatta Imam nawawi uh, bukan Nawawi. Uh, Alimah Ibn imam Taimiyah juga menggunakan hadis itu menyatakan tertib uh, adalah wajib. Huh? Uh, pasal ada sahabat ni dia wuduk tak sempurna jadi Nabi suruh dia mengulang keduanya. Wuduk pun ulang, semayang pun ulang. Ha. Huh? Uh, jadi menunjukkan bahawa mualat tu wajib lah ha, mualat itu wajib eh, bukan bukan ha, macam mana hadis tu uh, ada sahabat dia uh, wudu kemudian kaki dia basuh tak bersih kemudian dia semayang dan bila habis semayang Nabi suruh dia berwudu dan Nabi suruh dia semayang balik ha, macam itulah lebih kurang uh, hadis ha, jadi eh, di situ kita lihat mualat ni wajib ha, jadi saya dah sebut tentang furudul wudu Ha, next nanti kita masuk sunat wudhu pula InsyaAllah ha, Jadi saya rasa mungkin setakat itu Ada soalan nak tanya apa-apa? Simple question, simple answer Tak ada eh? ha, Aku lukau lihazak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tutup majlis tasbih kafar Ada surat masuk